하지 말자 하더라고요. 자, 반기와 kita orang cuma hantar lagu ni dekat radio. Tapi radio kata lagu ni violence. So kita tengok apa mana violence dia, okay? Lagu ni macam Sumpah Mereka. Siapa yang tahu sing along? Tahu. Oi, nama-nama kita nak buka orang. Attention. Attention. Sebenarnya ni tengok sebab dah malam kan. So dia tengok sound dia pun out of tune sikit, okay. Semoga korang enjoy. Hari ni kita tak buat punya bising. So kita orang, sorry lah ceramah banyak. Kita orang nak korang semua appreciate music kami dan message kami yang nak bawa hari ni. Ya, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa. Janganlah kita lupa.
You.